Assalamualaikum. Selamat pagi-pagi guys. So sekarang kita baru sampai dekat spot ni, dekat Kuala Kedah. Dekat sungai, kita mengai dekat sungai. Bukan sungai, Kuala. Dia lepas naik JT belah-belah tu, naik JT yang pun nak bilang kawi. Okay, so kita harap hari ni kita ada strike lah. Yang penting tu strike lah. Harap hari ni kita ada manis-manis kan. So hampa yang mana yang belum share dan subscribe, hampa share dan subscribe dulu buat main channel. Okay guys, jom kita mengai dulu. Ciao. Strike. Ada. Oh, ada. Strike. Sao? Dukang ke duri ya? Duri ya? Sabrina, kekasih lama. Layar oh. Haa, dok kata dah, Sabrina, kekasih lama. Boleh lah, duri pun. Duri ke petukang eh? Sabrina, kekasih lama. Hari ni kita tak boleh pergi hasil boh lah, tak boleh. Bagi pak boh dia boleh lah cekor. Walaupun ikan duri orang kata, tapi dia dah boleh lesen lah. Boh tak boleh lagi. Aduh, tadi casting pun tak mau. Lepas tu dah casting, lepas tu ayak pulak surut laju. Ayak surut laju tak boleh casting lah. Lepas tu lah ni kita duk tunggu bottom lah. Kita tunggu bottom lah ni kat sungai Kuala Kedah kan. Okay, so tak apalah.
konten tak ada buat strap tak apa, tapi konten Abang Ipang buat strap. Yang penting tu strap, tak kisah ikan apa, ikan duri ke, ikan pedukang ke, ikan apa sekalipun, yang penting tu strap. So hampa yang mana yang tengok, yang mana yang belum subscribe buat my channel, hampa subscribe dulu. Yang mana yang belum share, hampa share dulu buat my channel. Okay guys, so kita tunggu lah update lagi, tengok kalau ada ada. Okay, Alhamdulillah rezeki Allah Ta'ala bagi kita, kita kena syukur lah. Boleh Abang Ipang bawa boleh ikan duri sekor tiga. So agak kecewa hari ni sebab apa, kami beli tadi beli pompon, beli pompon memang 5 ringgit, tapi yang sekor lah nak kata besar sangat tu pun dok, memang kecewa gitu lah. Apa nak jual apa agak-agak lah, memang lah pompon tu besar kan, tapi tak nak cakap besar pun tak besar mana. Memang tadi harapan mula-mula memang tengok dia tu macam besar, lepas tu kau tahu dia mesti ada setekok. Dah besar mesti ada 2-3 ekok je dalam tu kan, 2 ataupun 3 tak apa. Lepas tu lah pakai-pakai setekok tu habis lho, ada yang tu je. Aduh, tapi memang kecewa gila dengan yang tempat yang kami beli apa buku tadi tu. Ini memang tak pindah tu apa, yang mana yang nak menjaga kat luar buku setekok tu. Kalau kata betul ya ikan nak makan pompon lah, memang kecewa gila. Kalau betul ikan mesti nak makan pompon, pompon tu pun nak mencari mana, dia tengah mengel nak pergi beli je. So harap-harap kalau ada minum-minum, tak kira lah pompon ke udang ke apa, yang gua biar sedah lah. Okay guys, so sampai di sini saja video kali ni. Video kali ni memang tak apa banyak, sebab kita pun tak ada start. So pok kita tak mati lah yang bukan-bukan kan, yang lain-lain kan. So okay lah, sampai di sini saja. Kita jumpa lagi di next video. Bye-bye, Papa Roger. Ciao, ciao, assalamualaikum.